Sebelum kes baru mula menurun, dan ini menuntut kerajaan untuk meneruskan perintah kawalan pergerakan bagi satu tempoh masa yang lebih lama. Sehubungan itu, kerajaan telah memutuskan tempoh perintah kawalan pergerakan akan dilanjutkan sehingga 14 April 2020. You don't have to unnecessarily stock up on food because the supply is sufficient, and I assure you that food is enough for everybody. I know you feel burdened, but I don't have choice. I have to extend the movement control order for your own safety. Selain itu, tempoh kuat kuasa perintah ini akan dikaji daripada semasa ke semasa. Jika ada keperluan untuk dilanjutkan lagi, saya akan membuat pengumuman mengenai ini. Yang penting, saya mohon supaya saudara-saudari sentiasa bersedia untuk duduk lebih lama di rumah. Pasar nadai nuan nira jatuh lalau jatuh tersau garis COVID nak kira siapa nuan kaya takkan bisik pengeraja yang alai kita anak nak berjaga dia jenuh pasti perlu aja anak segar segar oh bala kita anak segar segar oh bala kita COVID-19 I'm not berjaga semua balas kita. Semua balas